Selamat sejahtera semua. Salam ceria, salam bahagia. Diharap murid-murid yang bersama-sama cikgu dalam ruang pembelajaran ini sihat dan sentiasa bersemangat. Cikgu juga gembira kerana dapat bersama-sama kalian dalam sesi pembelajaran pada kali ini. Sebelum itu, saya, Cikgu Azlina binti Alauddin dari Sekolah Menengah Kebangsaan, Bukit Mewah Seremban. Pada kali ini, cikgu akan bawakan kupasan secara terperinci tentang sebuah sajak daripada antologi Sejadah Rindu, iaitu sajak Kuduk Perang. Tak tumbuh tak melata, tak sungguh orang tak kata. Cikgu pasti kamu semua merupakan murid-murid yang cemerlang. Oleh itu, pastikan kamu semua telah menyediakan pen dan buku catatan untuk membuat catatan ringkas tentang pembelajaran pada hari ini. Baiklah, dalam kupasan sajak Kuduk Perang pada hari ini, murid-murid akan dapat memahami maksud setiap rangkap sajak serta bentuknya. Selain itu, murid-murid juga dapat menyatakan tema dan sekurang-kurangnya dua persoalan serta gaya bahasa daripada sajak ini. Seterusnya, murid-murid dapat menjelaskan bentuk sajak dan sekurang-kurangnya menyatakan tiga nilai serta tiga pengajaran daripada sajak ini. Murid-murid, cikgu ingin bertanya satu soalan. Apakah yang murid-murid bayangkan dalam fikiran murid-murid apabila mendengar perkataan kuduk perang? Tentu sekali pelbagai penderitaan dan kesedihan yang tergambar seperti pertumpahan darah, kematian, pertempuran, keadaan yang huru-hara, kemusnahan, tangisan dan pelbagai lagi sisi yang negatif. Setelah kita mendalami pengertian kuduk perang, mari dengarkan deklamasi sajak ini oleh cikgu. Sajak Kuduk Perang, Tuah Sarjana. Sementara dia bergelar panglima laskar perang yang terus-menerus membajakan kezaliman, sering mengundurkan putih dendam. Kita masih perlu berterima kasih kepada jari jemari takdir kerana membenarkan sepasang mata untuk berlari dengan tangan bergaris. Sempat juga menadah sejambak puisi untuk sehari lagi, sambil bertanya siapakah pahlawan yang asli. Memang kita tidak sempat menjenguk keluar jendela sewaktu fajar menghembus ringkik kuda, gemercing pedang pusaka dan darah yang tiba-tiba membuah di daerah Angkara. Perciknya menimbulkan kelopak rahsia dalam kediri. Tertanya-tanya kita, tangan mana yang memenggal leher sang pendusta? Andai nama mentua, kita masih tidak mahu menyanjungnya pendekar paling gagah. Kerana tahta setia terbina di istana wangsa bukanlah menjamin kukuhnya pasak saksama. Sesekali turut direntakkan daki pendusta, melekatkan selumbar sengsara di tiang maruah kota. Andai nama menjebat, kita masih tidak menggelarnya sebagai pengkhianat.
kerana kita masih menangisi peta keadilan yang tersirat. Nun karam di lautan kesumat, sedang warga memanggilnya keramat. Perang pun melecurkan lidah muslihat bercabang, lalu bertemu bayi palsu. Bertiup dan menidakkan kebenaran pada tempatnya, mewarnakan keindahan pada hudungnya, menjungkirkan amarah pada damainya. Teramat lara kita menjahit semula pecah-pecah bahagia, seperti perawan yang dibungkamkan cinta pertama. Sehingga senja tiba, kita masih bertengkar tentang siapa pahlawan sebenarnya. Baiklah murid-murid, demikianlah deklamasi sajak Kuduk Perang. Murid-murid, hari ini cikgu tidak bersendirian. Kelas kita akan disediakan lagi dengan teman-teman seperjuangan cikgu. Jadi, selepas ini kita akan kupas pula maksud bait-bait dalam sajak Kuduk Perang. Untuk itu, cikgu ingin jemput sahabat cikgu, Cikgu Aidal, untuk mengupas maksud sajak ini. Terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Azlina. Baiklah murid-murid, sebentar tadi kita telah bersama-sama menghayati bait-bait sajak Kuduk Perang. Sajak ini sebenarnya menyentuh tentang peperangan dan kesulitan dalam mencari seorang pemimpin yang berwibawa dan dihormati. Namun begitu, kita seharusnya bersyukur kerana negara kita aman daripada sebarang peperangan. Kita masih hidup dengan harmoni dan rukun meskipun negara kita mempunyai pelbagai kaum, pelbagai agama dan pelbagai bangsa. Untuk itu, marilah kita fahami maksud yang tersirat dalam setiap rangkap sajak Kuduk Perang ini. Pada rangkap yang pertama, penyajak mengatakan bahawa pemimpin perang yang sedang berkuasa akan sentiasa membuat kezaliman dan menyimpan perasaan dendam. Walau bagaimanapun, penyajak masih bersyukur kerana berpeluang menikmati kehidupan sambil mencari-cari pahlawan yang sejati. Seterusnya, pada rangkap kedua, membawa maksud bahawa penyajak sedar kita yang hidup pada zaman ini tidak berpeluang menjadi saksi pertelingkahan antara mereka. Pelbagai kekeliruan tentang kepahlawanan sebenar menyebabkan manusia tertanya-tanya tentang pemimpin sebenar yang benar-benar berkewibawaan mencipta sejarah. Seterusnya, kita lihat pula maksud pada rangkap ketiga. Penyajak tidak mahu menyanjung tuah sebagai pendekar paling gagah kerana kesetiaan tuah yang tidak berbelah bahagi terhadap istana. Oleh itu, tuah tidak akan bersikap saksama walaupun adanya pendustaan sehingga sanggup membiarkan kesengsaraan berlaku di dalam kota. Rangkap yang keempat pula menerangkan bahawa penyajak juga tidak menganggap jebat sebagai pengkhianat kerana dia masih mengingati perjuangan jebat mempertahankan keadilan. Namun, penyajak beranggapan bahawa jebatlah pemimpin yang sebenar. Seterusnya, kita lihat pula maksud dalam rangkap yang kelima. Penyajak menginsafi
bahawa peperangan penuh dengan muslihat dan berita palsu yang menghapuskan kebenaran dan membenarkan yang salah. Perang juga membangkitkan keganasan dalam kehidupan yang damai. Oleh itu, usaha untuk membangunkan negara amatlah sukar. Rangkap terakhir bermaksud penyajak sedar bahawa sehingga kini masyarakat masih bertelagah untuk menentukan sama ada siapakah pemimpin yang sebenar yang benar-benar memiliki ketokohan untuk menerajui sesebuah organisasi. Bagaimana murid-murid? Cikgu rasa murid-murid sudah faham kan maksud setiap rangkap dalam sajak kuduk perang. Seterusnya, kita akan kupas pula sajak ini untuk melihat analisis aspek bagi komponen sastra dalam sajak kuduk perang. Untuk menganalisis komponen sastra dalam sajak kuduk perang ini, suka cikgu menjemput rakan seperjuangan cikgu seorang lagi iaitu Cikgu Zainab. Terima kasih Cikgu Azlina. Sekarang murid-murid bersama dengan saya Cikgu Zainab. Baiklah. Tema dalam sesebuah sajak pada umumnya didasari pengalaman penyajak yang diperoleh secara langsung dalam kehidupannya dan alam semula jadi. Tema biasanya perkara-perkara penting yang dapat menarik perhatian khalayak pembaca. Tema bagi sajak kuduk perang ini ialah kepentingan kewibawaan dan ketokohan pemimpin dalam menerajui sesebuah organisasi. Berdasarkan sajak kuduk perang ini, apa yang dapat kita telusuri ialah tentang keamanan sesebuah negara bergantung kepada tampuk kepemimpinannya. Seorang pemimpin yang berjiwa pasti dapat menerajui pemerintahan negara dengan aman tanpa sebarang sengketa. Seterusnya, kita akan melihat pula aspek persoalan. Sebelum itu, apakah persoalan? Persoalan ialah sesuatu hal atau perkara kecil yang hendak diperkatakan dalam sesebuah karya. Persoalan juga bertujuan menghidupkan tema yang cuba diketengahkan oleh pengkarya. Persoalan pertama dalam sajak ini ialah keadilan dan kesaksamaan, selalu digugat oleh pendustaan. Penyajak mengatakan bahawa pemimpin perang yang sedang berkuasa akan sentiasa membuat kezaliman dan menyimpan perasaan dendam. Walau bagaimanapun, penyajak masih bersyukur kerana berpeluang menikmati kehidupan sambil mencari-cari pahlawan sejati. Persoalan kedua ialah kekeliruan dalam menyanjung pemimpin sebenar. Penyajak sedar bahawa kita hidup pada zaman ini tidak berpeluang menjadi saksi pertelingkahan antara mereka. Pelbagai kekeliruan tentang kepahlawanan sebenar menyebabkan manusia tertanya-tanya tentang pemimpin sebenar yang benar-benar berwibawa mencipta sejarah. Persoalan ketiga ialah sifat mementingkan diri dalam kalangan pemimpin. Penyajak menginsafi bahawa peperangan penuh dengan muslihat dan berita palsu yang menghapuskan kebenaran dan membenarkan yang salah. Perang juga membangkitkan keganasan dalam kehidupan yang damai. Oleh itu, usaha untuk membangunkan negara amatlah sukar. Dan persoalan terakhir ialah usaha untuk mencari kebenaran tentang pahlawan dan pengkhianat. Penyajak tidak mahu menyanjung tuah sebagai pendekar paling gagah kerana kesetiaan tuah yang tidak berbelah bahagi terhadap istana. Oleh itu, tuah tidak akan bersikap saksama walaupun adanya pendustaan sehingga sanggup membiarkan kesengsaraan berlaku di kota. Perincian tema dalam keempat-empat persoalan ini jelas menunjukkan pentingnya peranan seorang pemimpin sejati dalam usaha mewujudkan negara yang aman dan masyarakat yang harmoni. Baiklah, murid-murid. Dua komponen sastra telah pun cikgu kupas.
Cuba murid-murid ingat semula apakah tema dan persoalan sajak ini. Ya, hebat murid-murid cikgu. Begitu fokus dan sentiasa mencatat perkara yang dibincangkan. Kalian sememangnya murid yang cemerlang. Murid-murid sekalian ya, sajak mementingkan keberkesanan pengucapan perasaan melalui pemilihan dan penggunaan kata-kata yang saling berhubungan. Sajak merupakan sejenis puisi moden yang bebas sifatnya, tidak terikat pada satu pola khusus walaupun kadangkala mempunyai ciri rima dan irama. Mari kita dalami pula bentuk sajak ini. Sajak ini terdiri daripada 6 rangkap. Rangkap pertama mempunyai 11 baris, rangkap kedua 10 baris, rangkap ketiga 10 baris, rangkap keempat 6 baris, rangkap kelima mengandungi 9 baris dan rangkap keenam mempunyai 4 baris. Bilangan perkataan adalah antara 2 hingga 5 patah perkataan sebaris. Terdiri daripada 4 hingga 17 suku kata sebaris. Rima akhir dalam setiap rangkap adalah tidak sama. Maka sajak ini berbentuk bebas. Dari aspek gaya bahasa pula, kita teruskan kepada gaya bahasa yang terdapat dalam sajak. Aspek inilah antara yang paling menarik kerana tanpa unsur bunyi dan gaya bahasa, sajak akan menjadi hambar dan tiada nilai estetika. Baiklah, gaya bahasa yang pertama ialah gaya bahasa personifikasi. Personifikasi ialah perlambangan sifat-sifat manusia yang diberikan kepada benda yang tidak bernyawa atau sesuatu yang abstrak. Perhatikan contoh ini. Sering mengudupkan putik dendam kerana membenarkan sepasang mata untuk berlari dengan tangan bergari. Teramat lara kita menjahit. Seterusnya, gaya bahasa Sinkov iaitu singkatan perkataan. Perhatikan contoh ini. Andai namamu tuah, andai namamu jebat. Perkataanmu yang terdapat dalam baris sajak ini jelas menunjukkan unsur Sinkov iaitu singkatan perkataanmu daripada perkataan kamu. Baiklah, sekarang kita perhatikan pula unsur bunyi dalam baris ini. Perca-perca bahagia seperti perawan. Perhatikan pengulangan bunyi huruf vokal A dalam baris sajak ini. Ini menunjukkan unsur bunyi asonansi iaitu pengulangan bunyi huruf vokal. Seterusnya, perhatikan pula baris sajak ini. Bukanlah penjamin kukuhnya. Dalam baris sajak ini terdapat pengulangan huruf konsonan N. Ini menunjukkan terdapat unsur bunyi aliterasi iaitu pengulangan bunyi huruf konsonan. Pengukuhan gaya bahasa telah selesai, maka kita lihat pula kepada unsur bunyi yang terkandung dalam sajak kuduk perang ini. Sudah tentu, murid sekalian sudah pun semakin mahir dalam mengenal pasti unsur bunyi dan gaya bahasa dalam sesebuah puisi. Seterusnya, kita teruskan pembelajaran pada hari ini dengan melihat pula nilai yang terdapat dalam sajak. Nilai yang pertama ialah nilai keadilan. Nilai ini dapat dilihat apabila penyajak mengatakan bahawa pemimpin perang yang sedang berkuasa akan sentiasa membuat kezaliman dan menyimpan perasaan dendam. Walau bagaimanapun, penyajak masih bersyukur kerana berpeluang menikmati kehidupan sambil mencari-cari pahlawan sejati. Nilai kedua ialah nilai rasional. Nilai ini diketengahkan apabila penyajak sedar bahawa kita yang hidup pada zaman ini tidak berpeluang menjadi saksi pertelingkahan antara mereka. Pelbagai kekeliruan tentang kepahlawanan sebenar menyebabkan manusia tertanya-tanya tentang pemimpin sebenar yang benar-benar berwibawa mencipta sejarah.
Nilai yang ketiga ialah nilai keberanian. Nilai ini dapat dilihat melalui tindakan cepat yang berani mempertahankan kebenaran. Dan nilai yang keempat ialah nilai keadilan. Penyajak juga tidak menganggap cepat sebagai pengkhianat kerana penyajak masih beranggapan cepat mempertahankan keadilan. Pengikut cepat telah beranggapan bahawa cepatlah pemimpin yang sebenar. Cikgu yakin, daripada nilai-nilai ini, murid-murid dapat memberikan pengajaran yang terkandung dalam sajak ini. Murid-murid juga tahu, pengajaran sangat berkait rapat dengan persoalan dan nilai yang telah kita kaji. Daripada nilai keadilan, pengajarannya ialah kita mestilah adil dan saksama dalam segala perbuatan demi memastikan kesempurnaan sesuatu organisasi yang kita pimpin. Seterusnya, pengajaran yang kedua. Kita mestilah berani meluahkan perasaan dan hujah tentang sesuatu perkara yang benar. Pengajaran yang ketiga ialah kita mestilah menjadi seorang pemimpin yang berwibawa demi menjaga maruah diri dan keluarga. Akhir sekali, kita mestilah bertanggungjawab menyelesaikan segala tugasan yang diberikan kepada kita sebagai seorang pemimpin. Baiklah, sudah tentu setiap pengajaran yang terdapat dalam sajak ini sangat berkait rapat dengan diri murid-murid semua pada ketika ini. Demikianlah kupasan komponen sastra Sajak Kuduk Perang oleh Cikgu Zainab. Sedar tak sedar telah banyak komponen sastra yang telah kita pelajari daripada Kuduk Perang ini. Tidak sempurna rasanya pembelajaran ini tanpa latihan pengukuhan bagi memantapkan kefahaman murid. Oleh itu, cikgu ingatkan sekali lagi agar murid mencatat soalan ini, kemudian cuba dapatkan jawapan berdasarkan catatan daripada pembelajaran kita pada hari ini. Soalan pertama, berdasarkan rangkap ketiga sajak tersebut, nyatakan satu sebab tuah tidak boleh dianggap sebagai pendekar. Soalan kedua, jelaskan nilai-nilai yang terdapat dalam sajak ini. Dan soalan yang ketiga berbunyi, pada pendapat anda, mengapakah pekerjaan sebagai anggota keselamatan kurang menjadi pilihan para remaja? Cuba murid-murid rangka jawapan ini dengan merujuk catatan nota pembelajaran tadi. Cikgu beri sedikit masa kepada murid-murid untuk mencari jawapan. Baiklah murid-murid, rasanya pasti semua orang sudah mendapat jawapan yang dicari-cari. Mari kita semak bersama-sama jawapan pemahaman tadi bersama dengan cikgu dan juga cikgu Aidal. Jawapan bagi soalan pertama ialah sebab tuah tidak boleh digelar sebagai pendekar adalah kerana kesetiaan tuah yang tidak berbelah bahagi terhadap istana menyebabkan tuah tidak akan bersikap saksama seandainya wujud pendustaan sehingga sanggup membiarkan kesengsaraan berlaku di luar istana. Seterusnya murid-murid, kita lihat pula jawapan bagi soalan kedua dan ketiga. Untuk mengupas jawapan soalan dua dan tiga, cikgu suka menjemput cikgu Aidal untuk membuat kupasan bagi jawapan soalan ini. Sekarang kita akan lihat pula jawapan bagi soalan kedua. Nilai pertama yang terdapat dalam sajak ini ialah nilai keberanian. Contohnya, keberanian hang jebat menegakkan keadilan. Nilai yang kedua pula ialah nilai rasional. Contohnya, penyajak sedar bahawa kita hidup pada zaman ini tidak berpeluang menyaksikan pertelingkahan antara mereka menyebabkan timbul pelbagai kekeliruan tentang pahlawan yang sebenar. Seterusnya kita akan kupas pula soalan yang terakhir. Jawapan bagi soalan terakhir ialah, pada pendapat saya, pekerjaan sebagai anggota keselamatan kurang menjadi pilihan para remaja kerana gaji yang ditawarkan kurang lumayan. Selain itu,
Pekerjaan ini juga mempunyai peraturan yang ketat dan remaja menganggap pekerjaan ini membahayakan nyawa mereka. Seterusnya, para remaja beranggapan pekerjaan sebagai anggota keselamatan tidak popular dan tidak menyeronokkan. Bagaimana murid-murid? Adakah jawapan yang sudah dibincangkan tadi sama dengan jawapan yang murid-murid peroleh? Tahniah cikgu ucapkan kepada murid-murid yang telah mengikuti sesi pembelajaran hari ini dari awal hingga ke akhir. Sebagai rumusan pada pelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin menekankan bahawa kemahiran kajian komponen sastra ini tidak terhad kepada karya dan puisi yang terkandung dalam buku antologi ini sahaja. Teknik menganalisis setiap komponen sastra ini boleh juga murid gunakan untuk mengkaji komponen sastra dalam karya dan puisi daripada sumber lain seperti surat khabar dan majalah. Dengan itu, salam hormat, penuh kemesraan daripada cikgu Azlina binti Alauddin, sehingga jumpa lagi. Sekian, terima kasih.